Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amboi lama kita tak jumpa noh. Okey saya harap anda semua sihat, selamat, uh, dimurahkan rezeki. Selamat tahun baru 2022 kepada semua. Mudah-mudahan uh, tahun ni lebih baik daripada tahun lepas lah Okey bagi saya uh, apa azam saya, saya tetap pada azam yang satu. Uh, dan tahun ni saya sambung Saya sambung Azam saya apa dia uh, Azam saya saya hidup saya lebih baik Saya tinggalkan uh, Apa Benda-benda yang kita kata tak bermanfaat lah uh, Kan kita buang pelan-pelan Sikit -pelan. macam kita buat lori berat tau Kita buang slow-slow Nanti muatan kita ringan Okay Jadi kita short and sharp uh, Kalau kita sebut pasal GGK eh? GGK tu pasal Special Forces Ataupun komando, ataupun special air service ke apa ke kan uh, Dia ada sebut pasal unsung hero tau Unsung hero ni uh, uh, Kalau dalam bahasa Melayu dia hero yang tak didendang Hero yang tidak diraihkan Ada lagu dalam lagu Green Beret tu Ada satu lagu dia uh, Apa dia kata uh, Apabila misi dah selesai kan Dia pun balik rumah uh, Yang wife wait Uh, Yang wife wait Maksudnya dia isteri muda dia, Isteri dia lah tunggu dekat pintu dengan anak dia Dia ambil silver wing ni Letakkan atas dada anak dia Mana dia Masa dia special forces beroperasi kan uh, Dia uh, Kejayaan dia tu tidak diraihkan Jadi hari ni uh, Macam saya janji semua Saya nak buat satu uh, Perkongsian Pengalaman Sahabat baik saya Senior saya yang mana bolos daripada tawanan perang di Liberia. Okey. Jadi okey, saya ada depan saya ni ada komputer, saya tengok pada komputer lah. Saya akan tayangkan kepada anda semua gambar-gambar bagaimana Tuan Sazali, uh, Tuan Sazali Abdul Rauf uh, dia terlepas dia kena tawan masa dia buat misi di Liberia. Macam mana tingkah laku profesional ataupun tingkah laku sebagai seorang anggota komando tu yang dia bawa tu pergi ke Liberia walaupun di mana saya berjaya dia loloskan diri. Dia bukan loloskan seorang diri tau. Dia bawa lagi empat orang daripada negara-negara jiran lah. Saya tak perlu sebut lah. Nanti kalau tuan-tuan nak tengok nanti tuan-tuan tengok gambar. Saya share banyak tuan-tuan tengok gambar dah. Okey. Ini ha, gambar Tuan Sazali kita lah ni. Kalau kita tengok dia kan yang ni masa ni dia Lieutenant Colonel lah ni. Ah ha, tu dia pakai baju dengan beri hijau dia kan. Rimau atas kepala dia tu kan. Ini dia pakai pakaian nama dia service dress. Service dress tu layak biru tu. Komando tu layak biru dia tu. Ha, jadi dia pakai ni service dress. Hmm. Kalau tuan-tuan buka uh, green beret. Green beret veteran kan. Green beret uh, officers kan. Ataupun uh, green beret personnel kan. Ha, tuan-tuan akan nampak lah gambar macam ni lah ni bila tengok gambar ni oh orang memang green beret lah dia punya cara dekat. kan jadi sebelum saya pergi lebih dalam saya nak kongsi sikit lah tentang Tuan Sazali Haji Abdul Rauf kita ni lah dia baru saja pencen dia pencen 2017 ha, 2017 dia masuk askar tahun 80 uh, ha, masuk kadet tahun 80 dia pencen 2017 dia servis dah lebih kurang 37-38 tahun lah 37-38 tahun. Sebelum tu dia dah masuk rekrut pada tahun 78. Tapi dia tak puas hati dengan rekrut atas sebab-sebab pun uh, dia tak kongsi dengan saya. Uh, dia, dia, tamatkan rekrut dia awal dan dia sambung masuk pegawai. Uh, dapatlah dia jadi seorang pegawai kerak khas, pegawai komando. Tuan, Sazali ni dia, dia orang mungkin bertajam. Jadi Tuan Sazali ni saya si nak ceritakan, uh, dia kalau sebut pasal komando, dia bagi saya lah ini cerita peribadi saya kan pendapat peribadi saya bagi saya dia memang seorang pegawai komando yang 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 tulen lah yang tulen lah dia kalau sampai saya pernah terlibat dengan dia exercise uh, exercise saya sebagai evaluasi latihan, evaluasi doktrin ya. kita macam, kita wasit lah kita tengok pasukan biru, pelaku biru buat ikut, ikut doktrin kan? Uh, dia siap dengan parang dia dengan pack dia, dengan Komplik maklatan dia tuan. Kita ni pemerhati je tuan. Kita bukan pelaku. Tak apa, tak apa. Aku dah biasa macam ni. Ha, dia kata kan. Jadi kat situ semangat dia sampai ke penghujung. Dia maintain, Dia masih maintain. Dia dengar cerita pagi-pagi pun. Bangun pagi dia bariskan anak, anak dia. Dia sebelum dia buat senaman. Dia buat PT. Dia buat stretching. Ha, nampak macam macam lucu, nampak macam tegah tapi dia seorang bapa yang baik lah, saya percaya dia penuh dengan lemah lembut dia, dia tak banyak cakap lah ok, penas ketiga tu ni dia bila turun temurun cerita pada saya masa dia meja dia meja, Tuan Zazali kita ni meja tau anggota dia salah seorang tu pergi khusus dan tinggallah isteri dengan anak-anak masa tu Uh, ayak tak ada dekat uh, blok tingkat empat di Kem Singa Udang tau Blok uh, dia punya macam flat lah uh, Tuan Zazali ni lah panggil anggota dia Bawa ayak dia tanggung tu yang paling berat Dia naik daripada tangga pada ground floor sampai ke tingkat empat Isi ayak dalam dia untuk anggota dia Dia seorang pegawai yang disayangi, dihormati, dikasihi Saya pernah lihat dia dengan bekas-bekas uh, LLP Bekas-bekas pegawai, pegawai orang dia kau pernah ada sajen dia tau, masa tu Perjumpaan komando tu, makin mantan Orang berkumpul semua sekali Berkumpul, uh, saya sebagai Urus setia masa tu, saya tengok Saya tengok dia orang peluk dia tau, datang peluk dia Tuan, peluk dia, ada yang menangis uh, Ada yang tangan Kudung, ada yang kaki Palsu, apa semua saya tengok Peluk dia, pokok khabar tu Dia berpeluk, saya tengok tu kan, dia punya Keakrapan dia tu, uh, sampaikan Saya tak sedar tau, macam kita dah meritih yang mata tu. No. Ha, kita tak sedar. So, tengok orang kan. Oh, dia punya sentuhan, dia punya perasaan dia masa tu. Dengan anggota bawahan dia lah. So, anggota komando ni, pegawai ke, LLP ke, kita ni bila kita pergi khusus, kita sama je. Sama saja. Yang membezakan kita, amanah ataupun pangkat yang kita bawa. Jadi, nilai yang ditunjuk oleh Tuan Sazali ni sangat memberi kesan dalaman kepada saya lah. Pernah sekali tu Tuan Sazali kita ni kan Dia khusus Dia ikut khusus Saya tak ingat khusus apa, Mungkin khusus tempur jarak dekat ke apa kan Dia pangkat masa tu dia dah pangkat pegawai Major ataupun kapten Ini cerita-cerita dulu ni Saya cerita balik ni Jadi bila dia duduk dalam kursus Dengan student ramai-ramai kan -ramai, Dengan penuntut ramai-ramai Julatih Kalau student ni kita buat salah kan Julatih akan bagi punishment tau tak lah. Bagi gulung kuih gulung ke Fork roll ke Side roll ke congkir ke, dia panggil squat jump ke, ataupun peran support ke, dia bagi kan. Ha, peran support dia bukannya 30 ribu, 3 ribu peran support, stand by, go. Ha, macam tu. Ha, tapi tak habis pun 3,000 ribu. Jadi Tuan Zazali ni kan, bila Julatih nak nak belasah, kita kata kod dia nak belasah ni macam nak hukum lah penuntut-penuntut ni kan. kawasan tak bersih ke apa kan, Julatih suruh buat pesan, buat homework tak buat homework ke apa semua kan. Jadi kan, Julatih ni terpaksa tipu tuan saya. Tuan-tuan, komandan panggil tuan, komandan. <laughs> tuan Sazali dengar terbuah dipanggil dia, dia pun kelang kabutlah kan. Dia pergi lah. Ya? Ah masa tak ada tu yang Julatih belasah student-student lain tu. Ah sampai macam tu Tuan Sazali ni dihormati. Ah di saya kalau saya kata disayangi dalam hati saya ada perasaan sayang pada Tuan Sazalia disebabkan karakter sebagai seorang pegawai, sebagai seorang abang, sebagai seorang contoh yang baik sebagai seorang Green Berry lah kita kata bagi saya Green Berry tulen lah saya bagi Green Berry tulen lah saya tak tahu tak ada lah saya pun tak sampai tahap jadi Green Berry tulen macam Tuan Sazali tunjuk ok itu cerita pasal Tuan Sazali dia dah pencin saya buat cerita ni saya rasa macam Yang macam ansang uh, hero tu ansang hero Tuan Sazali ni kan cerita-cerita ni kan patut di songkan sing sing along dinyanyikan yang tidak di hero, yang tidak dinendang hari ini saya nak dendangkan dia. Saya nak cerita kepada semua tentang pengalaman dia. Sebagai saya, ramai yang tak tahu cerita pasal benda-benda yang ter tersembunyi lah. Bukan tersembunyi, tidak dihebarkan. Okay, pengalaman iaitu kongsi pengalaman komando bolos dari tawanan perang di Liberia. Okay. Okay, kalau kita tengok gambar pertama ni, okay, tu Tuan Sazali tu yang segelung merah tu. Okay. Yang di sebelah kanan dia tu, sebelah kanan kita lah tu ada dua orang itu daripada Mesir. Yang mana pakai baju awam tu kan. Saya tak nak sebut negara-negara ni. Saya kadang-kadang saya nak jaga sensitivity kan. yang mana yang pakai baju awam belang merah tu kan. Dia daripada negara Middle East sana lah. Timur Tengah sana dia telah di, di dia, dia, tak ada baju. Baju tu daripada orang kampung bagi kat dia. Sebab pakaian dia semua dirampas dia dibogelkan lah masa tawanan tu kan. Semua baju-baju dah diambil. Kita pun tak tahu pasal apa yang puak-puak kulit hitam ataupun puak-puak uh, Liberia ni pengganas lah. apa-apa. Orang kata uh, dia punya yang bergaduh sepasukan sana tu uh, bogeakan dia. dan ambil pakaian dia. Okey, yang sebelah ni daripada Uruguay lah. Okey, daripada Uruguay. Nanti saya ceritalah perjalanan dia. Sekarang ni saya cerita pasal gambar lah. Okey, ini uh, team side, team side uh, kedudukan rumah kita punya pemerhati kita, kita buat observer. Di sana kan ada dua puak yang bergaduh tau. Dua puak yang bergaduh iaitu National Patriotic Front of Liberia dengan satu lagi United Liberation Movement of Liberia. Dua-dua puak ni dia ya, bergaduh sama dia mungkin menuntut menuntut uh, ke masing-masing menuntut -masing wilayah, menuntut kemerdekaan dan nak parti apa semua kan. Uh, jadi Malaysia ni sebagai Dia uh, dijemput untuk membuat pemati. Untuk buat tugas pemati kita tak ada senjata tu uh, Pistol ke uh, Senjata rifle ke apa semua kita tak ada uh, Kita pun pakai Pakaian macam neutral body lah uh, Ni kedudukan dia punya bilik bujang dia lah ni uh, Tengok dia loring dia tu Loring lama kita dulu tu Payah nak dapat sekarang ni loring ni Okay gambar seterusnya Ha, ni kita tengok uh, Tuan Tazali kita ni, dia dengan uh, pemerhati observer dia tu, dengan orang kampung. Ha, tu dengan orang kampung kan, ni, orang oh, boleh cekak pinggang lah, dia tu. Ha, kalau kita tengok pangkat ni, dia ada kena muda ni nampak je, satu ketui ni kan. Ha, dia dengan orang kampung. Lagi kita tengok lagi ni, ha, dia dengan orang kampung. Dia memang kalau seorang special forces dia kan, Uh, dia ni macam kalau kita gunakan dia untuk misi memenangi hati heart and minds penduduk ah uh, bagilah dekat special forces sebab bagi dia ni manusia ni kan perlu dihormati manusia mempunyai hak yang sama rata manusia perlu disayangi dihormati macam tu tengok tengok ada campur orang kampung uh, dia tak kisah kalau kita tengok kalau tempat kita kadang-kadang kita tak boleh nak campur kan uh, contohnya kalau kita mampat dekat tempat orang susah ke, kita try lah diri kita tengok orang-orang yang susah ataupun orang yang kurang nasib baik tepi kita nak merapat ataupun pun kita rasa tak senang kan ha, tu kalau kita tengok tu lah ok gambar seterusnya ni ha, kita tengok tu kita duk tengok Mak Saleh kan Mak Saleh duk dukung anak orang-orang pelari pelarian di mana di Gaza ke di Rohingya lah yang kita tengok budak-budak kita tengok orang Melayu kita kan buat daripada dulu lagi ha, zaman ni tahun 1990 ni ha, dia dah, dah dukung dah budak Uh, tu kalau kita tengok jiwa-jiwa kita punya anggota pasukan khusus kita ni kan bagi kita kita buat dengan seikhlas hati kita tak tengok warna kulit kita tak tengok apa yang penting kita nak tunjukkan sifat professionalism kita tu uh, sebab kita dilatih macam tu kalau melaksanakan misi kita akan fokus pada misi uh, tapi di dalam ni misi sebagai misi misi pemerhati ataupun membawa nama Malaysia ataupun United Nation kita mesti tunjuk contoh tauladan yang baik otak ni Automatik the set So tingkah laku kita, pemikiran kita dan segala uh, perasaan emosi kita Telah terdorong, terarah ke atas otak yang kita set Okay ha, Ni kita tengok lagi ha, Tuan Salzali kita ni cerita dia masa Mas Mahir Aidil Adha ha, Cerita dia lucu juga ni Dia duduk soal depan ni, sakan ni, Tuan Imam ni ha, Kan Tuan Salzali kita ni, Tuan Imam ni sekarang ni Tuan Haji ha, tu Tuan Imam dia lah tu Uh, dia kata sembahyang Aidiladha ni masa tu tengok dia punya tu tanah ya tanah ya dia pakai kan uh, dalam hampir dengan sejadah ni tahun 1990 lah seterusnya lagi okey tu baca ni baca kutubah dia kata baca kutubah daripada sebelum uh, mas, uh, masuk waktu zuhur masuk waktu zuhur sampai waktu asar tak habis-habis lagi tu kita tengok tu orang keliling duk lengkong lengkong tu imam tu kan saya rasa lengkong tu imam takut tu imam nak rebah ah uh, baca kutubah terlalu lama Ha, tapi tengok tak membuta pun yang makmum-makmum yang lain tu kan. Ha, ni Tuan Zazali beritahu saya lah. Punyalah lama macam kutubah daripada Zoho sampai Kasar Daripada Lohok sampai Kasar Ha, orang utara kata. Ha, tu. Ni gambar seterusnya lagi. Ha, dia dekat ni lah. Dekat iglu ni rumah. Rumah dia orang ni lah. Rumah ni saya tak tahu rumah ke. Dia orang makan ke. Ataupun tempat gotoroyong ke ni. Ha, tu dia dukung anak dia tu. Gelung merah tu kan. Anak-anak orang Liberia lah. Nak kira ni kulit hitam ah. Okey. Ha ini gambar dia. Ketibaan depa lah masa lepas ditawan, depa ni sebenarnya ditawan selama 12 ke 14 hari tau. Dia cerita dia kan dua puak ni bergaduh. Kan, yang bobok kawasan ni, dia kata kan jadi kita ni tersepit, kita ni team site kita ni, dia ada banyak team site lah untuk Malaysia punya team site dia duduk di kat daerah Butlo, Butlo, Butlo di sebelah Liberia ni, di belakang negara-negara Afrika lah, jadi kan, bila dah kita sebagai pemerhati, dia orang ni bergaduh bertembak lah ni. Ha, bertembak. Pasal so, kita sebagai pemerhati ni, kita buat tugas kita lah. Kita memerhati, kita laporkan kepada kita pihak atasan. Adalah dia punya penugasan kita tu. Jadi mungkin masa tu keadaan tegang dah kan. Saya difahamkan kan, kenapa Tuan Sazali dengan tim dia ni di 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 hijack ataupun ditawan ni sebabkan uh, sebabkan ketua kepada tu kepada NPFL, National Patriotic Front of Liberia ni kan, nama dia, chat, apa nama dia sekejap, ha? Charles Taylor, Charles Taylor, Charles Taylor ni kan, eh, tak tahu nama orang putih ni, tapi rasa kulit hitam kot, Charles Taylor ni, dia akan hadir mensyuarat perdamaian di sebuah tempat lain, like Akasoma, Akasoma, di nama tempat tu Akasoma, di negara bla bla Ghana, macam itulah. Jadi kan, untuk memastikan ketua MPLF ni selamat dia tangkap habis semua kita punya kita punya observer kita ada banyak tempat lah lebih kurang satu orang lah dia tangkap tapi yang paling dalam sekali yang paling kronik sekali yang NPFL ni kan tempat tim site Tuan Sazali jadi kena tangkap lah kena tangkap kena ikat buang baju kena firing squad eh firing squad ni baris semua nak tembak ni tak tahulah sama ada dia nak ugut ke, dia nak menakutkan ke, ataupun dia nak tunjuk serius ke, ataupun dia tak oh, apa betul otak ke. Lepas ni pun kadang-kadang makan macam-macam kan. Makan-makan jenis, makan yang merangsangkan uh, tindakan pemikiran semua tu. Macam kan daun, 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 daun ketum lah, macam kita duduk makan daun ketum kan. Dalam masa pun ada jugalah, belah-belah negara-negara macam ni. Lepas makan daun kat tu, bila makan daun kat tu jadi berani kan. Jadi, kalau ada gempak sekalipun dengan buang baju dengan menunduk kali ke belakang berbaring nak tembak tu eh kita kata ingat macam-macam ingat mati lah. Ya. tak ada tak ada harapan dah kita kata ni okey ha ni cerita dia ha, lepas dah dibawa ha, lampangan terbang Monrovia okey mission commander tu sambut lepas tu nak bawa alah lepas pergi ke ke rumah selamat iaitu di Malaysia setelah ni cerita dia setelah daripada pelari daripada tawanan, saya kongsi gambar nanti saya cerita dia okay, ini, ha, gambar ni lah, lepas ditarik extraction lah, lepas ditarik ke daripada Monrovia tu pergi ke ke negara sebelah sebelah la, Liberia tu uh, dengan helikopter tu ha, tu dah selamat ni ni cerita ada masa selamat lah okay, cerita ada selamat helikopter putih, nampak UN, UN punya helikopter putih, ha, ni dalam keadaan dalam helikopter lah ni Ha, ah, masa ni kira awal aku tera lah balik ni aku nak cerita kat orang kampung aku, terer aku terlepas selamat lah cerita dia ni tapi ah, masa duduk di depan yang orang kata hujung tanduk nyawa hujung tanduk tu Allah Ta'ala saja yang mengetahui keadaan tu sebelum lagi pernah orang letak pistol tu kepala nak bunuh so mengucap saya tak pernah lagi lah tapi ada lah 2-3 orang kawan-kawan saya dah pernah insyaAllah nanti saya share lagi lah saya share cerita-cerita yang macam tu lah kan saya pun kalau benda ni tak ada cerita, kita tak tahu kan. Saya cuma sepuluh kawal lah cerita saya ni. Okey. Ha, ni cerita dia. Ah, ha, ni gambar Tuan Sazali lah ni. Tuan Sazali masa muda lah. Kena muda gambar dia. Ha, kan. Ha, ni gambar saya lah. Saya dengan dia lah tu. Tengok. Eh, saya dengan dia, dia pakai baju Romania macam ni. Kami dekat komando ni kan. Ada hari Jumaat kan. Ha, kami boleh pakai pakaian yang macam-macam lah. Ada yang pakai macam-macam lah pakaian. Pakai uniform ni. Ha, kami pakai tak ada nama nampak tu. Nama tak ada apa semua kan. Saya pakai negara jiran kita lah. Tuan-tuan ha, kalau tuan-tuan tak -tuan tahu. Tuan-tuan search. Nanti dalam internet jumpa lah ni. Ha, tuan Zazari tu nampak dia punya kompeten dia tu. Ini gambar dia lah dengan saya. Okay. Jadi saya nak cerita balik. Cerita pada cerita asal dia lah. Ha, cerita asal dia. Jadi kan. Bila Tuan Sazali kita ni, dia buat observer. Bersama dia ada empat orang lagi tau. Lepas semua satu tim set ni, Batelo ni ada lima orang. Lima orang. Jadi rutin dia, kawasan tu memang kawasan pemberontak. Kawasan orang panggil kawasan merah, zon merah. Zon perang. Yang mana bertembak, yang hantar senjata. Lagi apa lagi. Ah, banyak cerita ni cerita si simple, si simple kan lah. Jadi duduk di satu tempat di Batelo, di South Africa lah. Dengan dia ada Mesir, ada Slovenia, ada Austria dan juga ada Bangla, Bangladesh. Jadi tuan-tuan bayangkan bagaimana seorang askar Melayu, askar Malaysia orang Melayu, selamatkan lagi empat orang lagi ni. Semua ni pegawai negara-negara asing daripada tebusan, dijadikan sebagai tebusan oleh puak NPFL dengan puak Ulimo. Ulimo ni satu tim lagi lah. Okey. <tuh> Jadi kan saya nak cerita pasal apa yang Tuan Zazali cerita pada saya. <coughs> dia cerita pada saya kan. Dia cerita kan dia punya rutin di hari-hari kan. Kalau ikut-ikut daripada UN punya arahan, tak boleh berlari tak boleh buat sesama lah. Boleh kita buat tugas, observer, kita kena duduk. Bila time kita, kita kena meronda, kita buat pematian, kita dapat maklumat, kita hantar. Jadi bila terkena time tak duti, pemandu mana boleh duduk diam nampak langit berlari dia kata kalau bahasa peribahasa kami lah masuk camp nampak langit saya berlari tak boleh berjalan kalau nak berjalan kena duduk buah bumbung tak nampak langit jadi kan hari-hari dia akan berlari lima uh, ke tujuh kilometer satu hari ha, ni yang dia cerita pada saya lah ok dia punya larian dia yang pertama sekali dia akan lari lima ke tujuh kilometer ke arah matahari naik kata dia kata-kata timur ah, eh. matahari naik timur lima uh, ke tujuh kilometer Esok pula, bila dia tak duduk, dia akan lari ke sebelah matahari jatuh. Barat. Kalau kita matahari jatuh itu kiblat na. Kalau siapa nak tahu kiblat, tengoklah matahari jatuh. Ke kanan sikit, tu kiblat kita. Lari belah barat. 5 ke 7 km. Lepas tu, dia akan uh, timur barat. Utara. Dia akan main belah sini, belah utara. 5 ke 7 km. Dan dia akan lari 5 ke 7 km. Selatan. So, bila dia lari 4-4 kawasan ni kan. Dalam otak kita, kita boleh baca dah kawasan tu. Pembukaan kawasan tu. Belah sini aku lari, aku akan jumpa ni, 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 ni. Belakang ni kena balik, kita boleh cerita pada kawan kita tu. Ah, tu dia punya, Tuan Sazali punya pengalaman cerita dia kan. <coughs> Jadi kan, hari-hari dia berlari. So nak dijadikan cerita kan, sebelum dia ditawan ni kan, hari-hari uh, dia suka lari belah barat, belah Matahari Jatuh. Yang mana, bila dia lari, 5 ke 7 kilometer kan dia lari kan, sampai di satu tempat tu kan, penghujung jalan tu dia ada sungai. Yang mana sungai ini adalah sempadan negeri di antara Liberia dengan Ivory Coast. Ha. Kalau buka peta kan, tuan-tuan akan nampak peta dah tu. So, dia akan lari, dia akan sungai. Sungai tu panjang lebih kurang dalam 50, eh panjang lah sungai tu. Standard budget saya nak cakap pun setiap 30 ke 40 meter juga ada juga tu. Panjang lebar dia tu kan. Lebak dia tu. Jadi nak cross dia kena pakai bot tambang. Jadi Tuan Sazali bila sampai turn Lari belah matahari jatuh ni kan. Dia akan lari-lari. Dia akan buat duit. Sana dia akan pergi cross. Dia akan pergi ke seberang sungai. Naik bot penambang. Pergi bot sampai ke hujung sana. Dia ada macam tangga. Tangga tanah lah. Naik-naik tebing. Sampai atas. Sampai Ivory Coast. Sana tak perlu cop pasport. Masa <tuh> tu tahun 1990. tu so, dia pergi ke sana. Dia akan cross di satu balai polis Ivory Coast. Polis. Balik polis pondok lah tu kan Sebab lepas pada pondok tu Dia kurang dalam 100 meter ada kedai Dia jual roti, jual ayam, jual rokok Kedai kampung Kedai-kedai yang sana macam kedai kita ni Eh tak macam kedai kita lah Kedai kat sana saya tak tahu kedai macam mana Yang satu beli roti Ada ayam, peti, niat kotak macam tu lah Dia akan beli dia akan balik tau Dia lalu depan balik polis Dia, dia cedok je eh, depan, depan, depan polis tu Kan polis tu ada polis duk parti kan Dah. Setiap minggu dia akan pergi lah Cedok so, balik Dia balik roti dia ni apa semua oleh kek kepada kawan-kawan dia. Dia kalau balik roti kalau dia dapat 8 biji ah, oh, 8 biji dia balik 8 biji. Okey, dia akan makan 5, 3 dia simpan. Ha, ni ni nak cerita pasal tuan Sazali kita ni. Dah ada dia berlari ke ke kedai keempat berjuru, lepas tu dia pergi beli roti. Dia pergi cross, maknanya dia mahir dengan jalan-jalan dia semua kan. Jadi, mana lagi tiga biji roti? Tiga biji roti dia simpan tak terparah tu. Bilik dia pun dia tak terparah dia pun tak tahu kenapa dia ada satu buku catatan tau buku catatan orang panggil sketch, apa sketch book apa buku catatan kecil tau kadang-kadang kita pakai yang waterproofnya tu tulis catatan dia, dia simpan dalam poket Okay, baju PT dia ada poket baju PT ni, ni ni baju PT kita panggil dia punya dia buat poket dia simpan buku dia dalam poket loring apa semua kan jadi kan dia tiap minggu dia lari dia pun semua lari-lari semua dia pun tak tahu kata, kata kita dia akan tim dia akan ditawan jadikan cerita pada pada apa pada satu hari tu pada satu hari yang jam lebih kurang 11 pagi ya pagi, -pagi tim dia dah kena tawan sebab uh, dia dikepung lebih kurang 30 ke 40 orang uh, Liberian uh, apa F -f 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 tentera pembebasan ni kepung 30 ke 40 orang kepung macam kan nak serang nak serang rumah Dengan weapon pun semua kepung kan tim tim tu duduk di dalam dan dijadikan tebusan kena tangkap, kena ikat masukkan dalam satu bilik. Sesemualah. Macam tebusan POW, ambil rampas semua ni. Kan, uniform kena rampas, semua kena rampas dengan baju PT. Baju PT, ya. Jadi, uh, perasaan dia masa tu, dia kata matilah. Dia tak fikir apa, dia fikir anak dia, uh, isteri dia, dia mak, mak ayah dia, dia fikir, kan mak ayah dia, lepas tu kawan-kawan dia, dia tak sempat balik ke Malaysia. Uh, dia, kalau ada yang dia mati, dia tak, ha, uh, macam tu lah. Uh, dia berkiak kan? Ha, uh, dia berkiak. Kira matilah dia kata. Lepas tu, kan, <coughs> bila dah macam tu, masa yang tegang tu, tiga hari pertama. Tiga hari pertama memang lah, lepas, lepas jaga tu Tapi bila dah lama-lama kan, lepas ni bukan tentera terlatih tau. Disiplin lepas ni rendah sikit tau. Dengan senjata lepas lah, lepas belagak dengan AK-47, SLR apa semua, dengan pistol semua tu lah. Tapi bila dah dah lama dah lama dia pun menjadi makin loose. Ha, macam kita kalau kita tak sampai satu kita sampai tempat yang baru tu kita jaga tata tertib kita tapi bila dah lama kita dah familiar kita mulalah. Ha, mulalah kita anggap benda ni remeh lah apa semua ha, Jadi itu yang berlaku lah. Jadi peluang ni, peluang ni keemasan ni kan Tuan Sazali dah tengok lah Lebih kurang pada pukul 9 ataupun 11 malam dia lari. Dia kata bagi tahu dekat tim dia tu yang empat orang lagi tu dia kata aku nak lari. Siapa nak ikut? Okey, semua tak berani, tak mau ikut. Ah ha, tak mau ikut sampai mati dia kata. Jom, semua tak mau ikut, tak berani. Sebab nak kena crawl, nak kena semua kan. Dia tak mau okey, apa tak mau pergi aku pergi lari. Dia lari pukul 11 malam. Ini catat ni catatan saya okay. ni. Okey. Dia lari pukul 11 malam, dia pergi berenang sampai ke seberang. Dia berenang. Berenang sampai ke seberang, dia duduk di sana kan. Lebih kurang sampai pukul 3 pagi duduk termenung, dia fikir. Esok dia kata, dia memang dah selamat lah lah. Esok kata lepas sedang seorang lari, apa berlaku pada kawan dia? Nak ajak lari, tak mau lari. Nak ajak sebab ada dua orang yang tak nanti berenang. Dia cerita dah Di, kena menang sungai, sekian-sekian -segal, dia tak berani. Uh, dia dah ber beritahu dah, aku akan selamat, aku akan kepit, aku akan buat uh, jerrycan, tong, tong ayam, bawa semua kan. Dia tak mau. Makanan lepas yang, yang li, simpan pun dah nak habis dah. Tak mau. Jadi dia tak mahu aku pian lari seorang ke. Pukul 9 11 malam dia dah cross sungai tu, selamat sampai ke seberang. Dia duduk termenung 3 4 jam, pukul 3 pagi dia seberang balik. Dia tak sanggup. Dia tak sanggup tinggalkan kawan-kawan dia tu lagi 4 orang. Dia patah balik. Bila dia patah balik, dia berenang balik ke seberang sana kan, dia bagi tahu kat kawan dia tengok aku dah selamat. Jom, jom dia kata. Ah, ha, jom. Lepas tu, adalah 3 orang tu dah setuju dah. Seorang ni tak mau. Dia ni memang tak boleh berenang Dia memang batu lah kita kata. Kalau batu ni makna dia o, Jam layak tenggelam peluk tu ya. Dia tenggelam lah batu orang kata kan. Okay. Jadi kan bila dia tak mau kan. Terpaksa lah. duduklah situ. Tak nak bawa pun tak mau apa semua. Tak apalah kalau mati kita mati sama-sama lah. Ha, kita pakai doa lah. Yang mana Kristian doa lah apa semua kan. Lepas tu bila dah selepih, lebih lepas pada kejadian Tuan Zazali lari ni, tiga hari lepas tu kan, uh, mesyuarat yang orang kata mesyuarat perdamaian tu dah beda yang dengan apa dengan uh, Charles Taylor ni kan dengan ketua pemimpin ni dah dah selesai dah tapi lupa tak ni okey team side team side lain semua dah ditarik tau yang tinggal yang Malaysia punya Tuan Sazali punya team ni lah uh, orang kata memang pokok ni memang mati yang orang kata yang UN headquarters bagi tahu kita nak hantar apa yang rescue, rescue team pun kawasan tu tak boleh Kubu kuat orang kata pasukan rebel ni kan Pasukan yang pemberontak ni lah Jadi apa yang dia buat Nasib menyebelahi Tim Tuan Sazali Iaitu 3 hari lepas dia pulang balik Berenang tu kan Geng-geng uh, yang uh, MPLF ni Bagi dia masa bagi tahu dekat. Dan Lepas semua rampas semua pakaian semua Jadi bagi masa suruh lari Lepas bagi masa 30 minit lari dulu uh, Lari dulu Ha, kalau orang tak lari, memang kami akan tembak. Ha, jadi kan, tak lari. Saya pun tak tahulah cerita macam mana keadaan tegang macam tu. Lepas tu, mereka ambil tu, mereka lari. Mereka lari, mereka lari. Sampai ke ke sungai tu, sungai tu. Jarak sungai tu daripada ni bukan 7 km lah. Dia berlari 7 km. Jarak sungai tu lebih kurang dalam 1 km lah. Nak lari. Jadi, 5-5 orang mereka pun lari lah. Dia bagi tahu kan puak-puak pemberontak tu bagi tahu lepas pada 30 minit dia pegang jam ni pak maka tiba-tiba kami akan ligang dapat kami tembak. Ah, ada cerita macam itulah tu. Kan? Jadi apa yang berlaku? Kan pujuk si satu mamat ni negara pula orang kaya ada ramai banyak negara kita ni rakyat ada ramai-ramai. Jadi pujuk dia semua apa semua? Uh, dia pun ke, sampai kena lepas semua kena sodok dengan dengan dengan, dengan barrel tau. Senjata AK47 tu kena sodok oh. Oh ni tau kena Jadi Jadi sebabkan tak tahan kena sodok tu kot, dia pun ambil keputusan walaupun aku tak tahu berandang dia pujuk tu ni. Lari. Lari ya. Lari ni kira tak ada asli sepinggang lah. Tuan Sazali dengan baju PT dia tu, baju not, buku nota tu ada dalam poket dia. Dengan disk. Dia pakai disk. Ha, sayang ni tak pakai dia ni. Ha. Jadi berlari, Betul-betul sampai ke tu 30 minit tu dia tengok jam memang 30 minit nampak tak, tu tu tu, tu, tu jeep dengan senjata tu tembak tu kan lepas ni cerita dia lepas cross pakai boat boat-boat tu pun dia pujuk boat tu pasal semua bagi duit bayar duit macam-macam lebih kurang memang banyak hantar, dia boat tu pun takut dan betul-betul dia cecah hantar boat tu lari lepas boat tu lari kan lepas cross sana kan nak naik nak naik ke tingkat-tingkat tangga tangga tanah tu kan nombor nah, satu semua harus tak tembak Saat tembak bila tembak tu kan kena tebing-tebing ni dia nak berlari nak meragas ni masa satu dia kata kalau pokok besar ni pun pegang pokok padahal kita tahu pokok tu boleh boleh putus kan pegang pokok tarik tangga yang ada ada tu kan jadi licin bercakap ni orang kata ni bercakap ni licin tak tahulah macam mana masa tu orang kata macam kita lok lautan kena dengan harimau mah. Masa tu nampak bulu kecil pun kita pegang, kita dah tahu dah. Tak tahulah macam tu. Cakap pun kita macam mana bayang cakap tu kan. Jadi, bila bertembak ni kan, kan sebelah sana ada balai polis kan. Ivory Coast. Polis sana pun keluar dengan tembakan. Mereka pun nak membalas tembakan. Jadi, bila keadaan tembuh dengan Ivory Coast kan, Lepas cease, sis. Sis fire. Mereka tak tembak. Ha, itulah yang bagi dia selamat. Ha, bagi dia selamat. Jadi, lepas tak tembak. Jadi, uh, bolehlah tim Tuan Zazali naik ke atas disambut oleh polis ditahan di balai polis bila tahan balai polis ni kan uh, yang menyelamatkan buku catatan tu dia kata tu dengan disk dia dia pakai disk dia tunjuk dia ceritakan lepas tu dia kata polis salah seorang tu kata aku kenal ni dia ni ni mamat ni, ni ni ni, mamak mamat ni mamak pendek ni dia kata kan orang Melayu masa tu kalau gabung orang lain kita pendek kan hari-hari setiap -hari tiap minggu dia ni dia ni lalu depan kedai kita depan balai ni dia akan buat roti ni kiri kanan dia buat roti ngayak semua ni kan Jalan menunduk ya dia kata. Kan, dia ingat aku nak ambil roti dia ke dia kata. <laughs> polis dia kata kan, hanya ingat aku nak ambil roti hang ha, ni apa semua kan. Ha, jadi jadi itu cerita dah. Jadi bawa ke balai polis masalah pertuturan pula dah kan. Bawa pergi ke airport lah. Perjalanan pasal tu kan lepas benda lari tu dah selamat sebenarnya nak memulakan nak pergi sampai rumah selamat dekat Monrovia tu kan rumah yang Malaysia sewa rumah pergi rumah safe house Malaysia tu kan Ah uh, yang tu memang sangat susah lah dia pun duduk di hotel hotel pun lantai tanah makan tak tentu tunggu uh, sana hubungan sana berita sampai uh, jadi cerita dia cerita dia perik perik cara yang aman lah di sana perik macam jadi tawanan uh, yang ni perik bersama cerita banyak kat saya lah so apa yang saya nak cerita pagi ni ataupun atau, bukan pagi ni petang ni pukul 7 dah ni Oh, uh, kan apa yang saya nak cerita kita nak cerita pasal semangat seorang anggota komando kita ni yang mana kita bawa nilai-nilai yang kita diajak karakter sebagai seorang anggota komando orang kata mempunyai uh, kematangan ataupun kewarasan kepantasan berfikir berfikir dapat bertindak walaupun dalam keadaan yang sukar walaupun nyawa di hujung tanduk lagi kita boleh orang kata bernafas kita boleh akai kita berjalan kita boleh cari dan kita boleh lead kita selamatkan tuan zari telah selamatkan 4 orang pegawai tentera tim dia tu kan dengan selamatnya ha, jadi Kat situ kalau kita tengok betapa besarnya pengalaman pengorbanan uh, anggota tentera anggota komando kita lah so uh, hari ni saya harap dengan pendedahan ataupun perkongsian cerita ni kan saya harap uh, kita semua doa, Tuan Zazali mendapat doa daripada kita Tuan Zazali, Tuan Haji Zazali Kalau orang panggil dia Zali Besi uh, Nama samaran dia Zali Besi Ataupun Zali Mancak So ini adalah uh, video yang saya buat ni Saya nak membalas jasa baik Tuan Zazali Dia mendidik saya lah Bagi nasihat pada saya, orang dia orang yang sangat warak Tidak berkompromi dengan benda-benda yang bukan-bukan dia cakap apa dia akan buat tak banyak cakap orang dia ha, tapi jangan bagi dia panas ya. dia, dia orang kata dia marah lah ha, dia bila tahap kesabaran dia ha, dah tamat dah ada sodok lah. Ha. dia orang dia kecil je tapi badan dia tough kan kuda-kuda ada kuat dia kena sodok sekali Tiga ha, 3 sekian, 4 sekian kita tak nyawa ni. Ha, tapi Alhamdulillah, saya tak pernah kena sodok dia. Okey, kita doakan sama-sama Tuan Sazali agar Allah Ta'ala membalas segala kebaikan, membalas dengan sebaik-baik balasan, memelihara keluarga Tuan Sazali dengan sihat, dengan baik, mendapat penghujung yang baik, dimurahkan rezeki, dihindar daripada perkara-perkara yang tidak baik, ataupun sebarang marah bahaya ataupun penyakit. Mudah-mudahan Tuan Sazali, walaupun di usia dia umur dia dah 50 lebih dah, ada sentiasa bahagia bersama anak dan cucunya, insyaAllah. Sekian dulu perkongsian saya pada petang ni saya ada cerita tentang pengalaman Org Daulat nanti saya tapih sikit lah sebab cerita saya banyak sensor Org Daulat ada lagi 2-3 op sekian saya terlibat insyaAllah saya tujuan saya untuk mengkongsi cerita-cerita yang menunjukkan bahawa peranan anggota tentera ataupun peranan pasukan keselamatan kita ATM utama tentera darat laut dan udara sebenarnya banyak yang kita tak tahu dan kita tidak boleh nafikan lah kita tak nafi kan kita duk tengok masa banjir ni orang kata masa bah kan orang kutuk askar askar ni lah mana aset lah apa semua kan ah hangpa sebenarnya hangpa tak tahu yang hangpa cakap hangpa benda yang hangpa tak ada maklumat hangpa dah hangpa tak tahu apa yang hangpa cakap ha ni biar ni orang yang tahu yang cakap ni kan ha, jadi tak apa harap semua perkongsian ni bermanfaat pada semua insyaallah ha, sekian dulu saya dahului saya sudahi dengan wabillahi taufik wasallam Wa bila taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Semoga selamat dan sejahtera Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Command and B Terima kasih